Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Actually video ni disponsor oleh Transcend. Mereka minta saya review SSD terbaru mereka iaitu Transcend 220S. Kalau ikutkan SSD ni bukanlah yang terbaik, tapi kita boleh kata dia punya kualiti tu okey-okey lah. Sebab dia pakai 3D NAND flash, so dia punya kualiti tu lebih kurang dengan TLC punya SSD. Kemudian kalau ikut dia punya website, bacaan untuk SSD ni, read speed untuk SSD ni ialah 3,500 MB per second, manakala untuk write speed ialah 2,800 MB per second. Untuk siapa-siapa yang belum faham tentang read dan juga write speed, untuk read speed tu ialah masa untuk kita loading satu apps ataupun masa untuk kita loading satu game tu lah. Macam kalau kita main Dota, kita tekan play dekat Steam tu, so masa untuk kita dapat main Dota tu, kalaulah speed SSD tu laju, dia makin laju lah. Dan untuk write speed pula, masa untuk kita install software ke dalam kita punya PC ataupun masa untuk kita save satu-satu file ke dalam kita punya PC. So itu tentang read dan juga write speed. Tentang Outlook SSD ni, kalau kita tengok, sekali tengok pun kita dah tahu yang nothing special tentang Outlook SSD ni. Dia just a normal plain PCB board yang warna hijau kot. Dia tak ada RGB, dia tak ada heatsink, dia just a normal SSD lah. So saya review tentang Transcend 220S. Dalam video kali ni saya nak guna kesempatan ni untuk terangkan kepada anda kenapa dekat motherboard yang sama, dekat slot yang sama secara fizikal, tapi bila kita cucuk SSD yang sama, dia punya speed tu berbeza. Kalau beza dalam 20% tak ada masalah. Tapi kalau macam kita punya SSD 220S ni, dia boleh baca 3,500 MB per second, tapi bila kita cucuk, dia punya bacaan just 800 MB per second. Memang tak boleh accept kot. Kita bayar mahal-mahal untuk speed yang laju, tapi kita dapat yang macam tu je kan. So anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Dalam video kali ni saya akan kongsikan dengan anda kenapa dekat motherboard yang sama, dekat slot yang physically dia sama M.2 PCIe, tapi bila kita cucuk A dengan B, dia punya speed bacaan tu berbeza. Jom. Jawapan kepada persoalan saya sebelum intro tadi ialah motherboard. Yes, walaupun dekat motherboard tu kita nampak dia punya slot PCIe M.2 SSD tu sama. Dia punya lubang jangan fikir lucah. Dia punya lubang tu sama. Sekali tengok memang sebiji sama, tapi hakikat dia punya spesifikasi totally different. Dia punya spesifikasi memang berbeza. That's why ada motherboard yang murah, ada motherboard yang mahal. Dalam video sebelum ni saya ada terangkan kenapa anda kena beli motherboard yang murah. Mungkin kalau anda dah tonton video tu, anda faham apa yang saya nak cerita kali ni. Kalau anda belum tonton, anda boleh tonton video tu sekarang dan anda balik tengok video ni. So balik pada cerita kita tadi, saya bagi contoh dekat motherboard yang saya sedang guna iaitu ASRock X370 Killer SLI. Dekat motherboard ni dia ada dua slot PCIe M.2 SSD, dekat bawah dan juga dekat atas. Dekat atas tu dia ada label Ultra M.2 punya slot lah. Percaya atau tak, kalau saya cucuk Transcend 220S ni dekat bawah, saya akan dapat speed yang rendah. Macam contoh sekarang, saya tunjuk kepada anda bila saya cucuk dekat bawah, speed yang saya dapat ialah 878 MB per second saja. Tapi bila saya pindahkan saya punya SSD ke slot yang atas, speed untuk Transcend 220S ni saya dapat dalam 2,860 MB per second. Dia punya perbezaan tu seriously memang ketara. Actually kita faham yang memang bila kita cucuk SSD, apa yang dia tulis dekat website, apa yang kita dapat pada dunia nyata memang berbeza. Tapi kalau dari 3,500 MB per second jatuh hingga 800 MB per second, ni memang abnormal. Dia punya culprit tu tak lain dan tak bukan slot untuk PCIe M.2 SSD tu. Okey, yang bawah tu kita panggil PCIe Gen 2 X2 yang max speed dia boleh support hingga 1 GB per second ataupun 1000 MB per second. Manakala untuk slot atas yang dia ada label Ultra M.2 tu, yang tu kita panggil PCIe Gen 3 X4 dan max speed dia boleh cecah hingga 3000 MB per second. That's why bila anda beli ataupun nak pasang SSD, speed SSD ni penting, tapi tak kurang pentingnya ialah slot dekat anda punya motherboard ataupun dekat anda punya laptop. Macam dekat laptop kan, kita boleh tengok dekat pasaran sekarang banyak je laptop yang sediakan slot untuk M.2 SSD, tapi dia tak nyatakan sama ada PCIe SSD ataupun SATA SSD. So sometimes kita dah bazirkan banyak gila dekat NVMe SSD ataupun PCIe SSD,
Tapi kita punya slot tu SATA. Jadi kita punya speed tu dapat yang biasa-biasa sajalah. Jadi anda kena check dulu sama ada anda punya laptop tu dia support SATA SSD ataupun PCIe NVMe SSD. Masa beli tu janganlah duk gila-gila nak speed yang laju tapi dalam masa sama kita punya motherboard tu noob. Nanti orang pandang lekeh kot. Terima kasih kepada Transcend sebab sponsor saya untuk buat video ni. Harga untuk Transcend 220S 1TB ni ialah RM639. Of course harga dia memang tak, apa kita cakap, dia tak fix macam tu. Anda akan dapat tengok dia punya harga turun dan dia punya harga naik lah. So itu saja dari saya. Sekali lagi terima kasih kepada Transcend dan terima kasih kepada anda yang sedia menonton. Kalau anda belum subscribe channel YouTube Mona Lisa, tekan butang subscribe sekarang. Kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa saja, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Bereboh. Jumpa lagi.